dog. Cat. Mouse. Hamster. Bird. Rabbit. Bug. Cow. Sheep. Horse. Pig. Chicken. Rooster. Bull. Llama. Donkey. Goat. Turkey. Raccoon. Swan. Chipmunk. Frog. Otter. Duck. Tiger. Tropical bird. Monkey. Anteater. Jaguar. Toucan. Panda. Pheasant. Peacock. Crab.
Seagull. Seal. Sea turtle. Dolphin. Fish. Seahorse. Octopus. Shark. Eel. Whale. Jellyfish. Squirrel. Fox. Bear. Eagle. Wolf. Ibex. Gopher. Coyote. Bison. Camel. Snake. Lizard. Kangaroo. Koala. Crocodile. Yak. Wolverine. Caribou. Walrus. Polar bear. Penguin.
Elephant. Giraffe. Lion. Hippo. Zebra. Flamingo.